Di Johor, seorang lelaki warga Singapura berusia 50 tahun maut selepas terlibat kemalangan dengan sebuah lori di kilometer 7.7 Jalan Johor Bahru, Kota Tinggi, Johor Bahru, Johor kira-kira 1.30 petang tadi. Ketika kejadian, mangsa dalam perjalanan dari Kota Tinggi menghala ke Bandaraya Johor Bahru dipercayai gagal mengawal motosikal ditunggang sebelum melanggar bahagian belakang sebuah lori. Ketua Polis Daerah Johor Bahru Selatan, Assistant Commissioner Syarul Nirain Jais dalam satu kenyataan berkata, lori berkenaan berhenti di lorong kiri kerana mengalami kerosakan tayar belakang dan telah meletakkan tanda amaran segitiga. Akibat pelanggaran, mangsa maut di tempat kejadian kerana cedera parah di kepala. Mangsa dibawa ke Hospital Sultanah Aminah, Johor Bahru untuk bedah siasat. Kes disiasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987.